Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ok kita berjumpa lagi Ok syaratkan kamu dah buat dulu Sebelum kita bincang ni And untuk nak bagi kamu Berani untuk jawab soalan So kamu kena try dulu lah Mana-mana lah ada banyak soalan kat situ So kamu kena cuba dulu lah kalau tak betul tak apa Tak ada masalah Yang penting kamu nak Nak cuba dulu bila dah salah nanti Kamu betulkan InsyaAllah nanti kamu akan senang ingat Ok terus kita pergi ke soalan ni Ni adalah soalan modul 2 set 4 Ok kita terus ke soalan nombor 21 Iaitu soalan subjektif Legatkan operasi di ruang jawapan Dengan nombor yang betul Ok soalan ni 2.1 darat 10 kuasa 4 Ok bawah ni pun sama Tolak 3.4 darat 10 kuasa 3 Maksudnya belakang ni lah yang dia nak ubah So macam mana nak jawab? Eh dia ada caralah. Ada cara gerakkan titik. Okay, ataupun kamu boleh tekan calculator saja benda ni. Eh, sebab kamu pun memang ada calculator. So tekanlah 3.4 darab 10 kuasa 3. 3.4 darab 10 kuasa 3. Eh nanti kalau kamu ada V lah kat belakang tu. Eh, tekan. Nanti akan dapat 3,400 kat sini lah. Okay, sini dia 3,400. Eh, tapi bila kamu tengok soalan ni, dia dah darabkan dengan 10.04. Maksudnya benda ni dah dikecilkan lah. Okay, dah dikecilkan dalam bentuk PY. Ini nama dia bentuk PY eh. Kalau kamu dah tak ingat. Okay, kita akan gerakkan 3,400 ni daripada kalkulator. Okay, dia ada lah. Kadang-kadang dapat nombor tunggal macam ni Kadang-kadang terus dapat bentuk piyawai Ok terus Kita gerak gerakkan dia punya titik Titik berada di hujung sini lah Asal-asalnya eh, Apa-apa titik pun Contoh 20 titiknya berada di Belakang Apa-apa nombor lah 1037 titiknya pun Kat belakang Memang asal nombor semua titiknya di belakang-belah -belakang kanan lah Okay, so titiknya berada di sini. So kita gerakkanlah. 1 2 3 Okey. Bukan tiga lah. Soalan sebab dekat tempat. So maksudnya kita gerakkan 4 sampai sinilah. So kita akan tulis kosong, tiga, empat darab 10 kuasa 4. Eh, okay, kalau kita gerak tiga saja itu kita nak jadikan bentuk piawai. Eh, tapi bila kita tengok dengan soalan ni, dia dah gerakkan 4. 4 kali lah. Positif 4. So, gerakkan ke kiri. 4 kali 1, 2, 3, 4 titik sini. Bila titik sini, maksudnya depan ni nombor dia adalah kosong. So, letaklah kosong macam tu. Okay, so, kamu boleh tulis lah kat situ jawapan dia. 0.34. Macam tu. Darab 10 kuasa 4. Eh, kalau kamu gerak 3 kali, kuasa 3 dapat balik sini. Eh, tapi bila kita nak ikutkan soalan, soalan dia macam-macam lah. Kadang-kadang tiba-tiba dia jadikan dia 10 kuasa 5. Eh, bila dia jadi kuasa 5, maksudnya kamu gerakkan 5 kali kat sini lah. Okay, InsyaAllah kamu boleh faham. Okay, terusnya, 2.1 kuasa 4, ini pun 10 kuasa 4. Dah sama belakang dia. Kuasa dah sama, kita tolakkan sahaja. 2.1 tolak 0.34. Okay, kamu tekan dah kalkulator darab uh, tolakkan yang dia punya depan sahaja. Sebab belakang dia dah sama. Okay, so, kamu akan menggunakan dapat 1.76. Okay, kat situ lah jawapan dia. InsyaAllah. Okay, dapat sai. Okay, untuk soalan-soalan macam ni, ni kamu boleh sebenarnya, kamu boleh cuba tekan kalkulator terus lah sebenarnya ke sini sekali jalan untuk semakan di tengah-tengah ni kamu letaklah kurungan kamu tekan lah calculator 2.1 darab 10 kuasa 4 Kamu tutup kurungan Tolak lagi buka kurungan 3.4 darab 10 kuasa 3 Tutup kurungan Tekan calculator sekali gos Ha, cubalah dapatkan Allah dia akan bagi nombor dalam bentuk PY okay, kita boleh tengok sini lah ok so cuba eh. ok so kita letak kurungan 2.1 darab 10 kuasa 4 Macam tu lah Ok di kalkulator kamu akan ada Simbol V terbalik tu eh, Berbeza dengan answer lah Ikut kalkulator sebenarnya Ok kita akan dapat macam ni lah eh, Ada masa dia dapat cantik Ada masa dia tak jadi dalam bentuk Piawai lah dia akan dapat 17,600 So akan dapat Kat sini lah Kalau kamu tekan calculator sekali Goes eh 17,600 So kita buat lah macam tadi kat Sama titik Titik ni 1 2 3 4 So dapat lah 1.76 Darat 10 kuasa 4 So macam inilah Untuk semakan sahaja Okay <coughs> Okay terus 21E tu InsyaAllah mudah saja. Cuma ingat tak ingat je lah Terusnya 21B Okay, kita terus. Ini adalah segitiga bersudut tegak PQS. So, dia nak soalan dia nak yang berlorik. Okay, rumus lah. Ini adalah kita kalau kata luas segitiga, maksudnya rumus lah. Okay, segitiga dia ada macam-macam. Okay, ada segitiga yang paling mudah adalah segitiga sudut tegak. Macam ni lah, 90 darjah. Ada segitiga macam ni. Kan? Nanti kita ukur dia punya tinggi dia eh. Okey, ada juga segitiga macam ni lah. dia, dia tak dia tak selari lah kita kata dia tak semampu dah jahun. Tapi benda ni akan samalah. Rumahnya adalah setengah darab dengan tapak darab dengan tinggi. Okey, ini adalah rumus semualah segitiga. Yang ada masa kita pakai setengah darab Uh, lebar darah panjang kan uh, tu biasa kita guna daripada sekolah rendah lah eh, uh, untuk sekolah menengah insya Allah dia dah biasa dah gunakan tapak dengan tinggi sebab dia segitiga dia dah macam-macam jenis eh, uh, kalau macam ni kita gunakan tapak dengan tinggi kita dah tak boleh lah pakai panjang dengan lebar dah salah dah eh, uh, dia dah tak boleh guna dah so inilah untuk universal untuk keseluruhannya so setengah darab tapak darab tinggi. Okey, ini kita panggil tapak. Ha, ini tapak ni. Ha, ini tapak. Ini kesuhan ni pun tapak kan. Ini pun tapak lah ni. Ha, macam tu. Okey, seterusnya tinggi. Ha, ni. Oh, ini tapak tinggi. Okey. Tinggi lah. T eh. T kecil seletak. Okey, tinggi. Ini Tinggi ke okay, sini eh. Seruhan. Selornya kalau segi tiga senget macam ni kita akan ukur yang nilah. Ni ni dipanggil tinggi. Boleh? Eh? T untuk tinggi. T besar untuk tapak. Untuk cerita ni lah Ah okay. ha, dia tiga jenis lah untuk segi tiga kat sini. So sekarang ni kita segi tiga yang berlorik sahaja yang ni. Sahaja. So kita pakai yang yang ketiga ni. Tapak panjang sini. Dan eh, kita tengoklah 9. Tinggi dia. Kita tak ukur yang ni lah. Yang saya ni. Kita ukur menegak ke atas. So tinggi dia adalah 8. Dan eh, kalau kamu keluarkan. Sini lah. So sini 9. Sini tinggi dia adalah 8. So kamu letak sahajalah. Setengah darab. 9 darab dengan 8. Okey, selesai. Tekan sajalah kalkulator. Setengah darab 8 dapat 4, 4 darab 9 dapat 36. Saya so, insya-Allah ya, mudah saja. Soalan lah Okey, ini untuk soalan macam ni lah Eh, kita boleh guna kat cara lain iaitu kita kira semua kan keseluruhan PQS ni kamu kira luas dia lepas tu kamu tolakkan dengan yang putih ni kan biasa buat gitu kan apa boleh dapat yang ni lah Ha, eh, cuma untuk soalan macam ni dia dah bagi dah siap-siap. Dia nak ni sahaja. Macam mana nak letak dua ketul ni untuk nak dapat jawapan. So kamu kena tahu konsep yang ketiga ni lah. Eh, dia boleh juga jawab untuk soalan segi tiga macam ni. Segi tiga apa nama dia tak tahu ni. Terus kita pergi ke soalan 22. Namakan sisi empat yang berlorik Eh, kita ada bawah, ada atas, sengit-sengit lah. Ada bila ada satu satu yang sengit tu, dia lebih kurang macam ni lah. Eh, ini nama dia apa? Trapezium. Okey, ni nama soalan dia adalah, jawapan dia adalah trapezium. Okey, dia berbeza dengan yang ni. Ini satu dia punya, yang sengit dia satu. Yang ini ada dua lah, kiri dan kanan ni pun nama dia trapezium ha, kita boleh juga potong kan kita potong lah A dan B macam tu lah kita nak jawab soalan ni okay, trapezium ha, tapi soalan tak tanya pun lah luar dia so bila kalau dia tanya luas ha, kamu jawab je lah Terusnya 22B padankan setiap perwakilan data dengan sukatan kecenderungan memusat yang paling sesuai Eh, kita pergi tengok soalan salah satu ada tiga jenis. So dia nak kaitan lah antara kalau yang pertama ni catapai ni apa yang kamu boleh nampak daripada catapai ni? Kamu boleh dapat apa? Median ke, min ke, Mode Ha, biasa catapai kita untuk apa? Kira apa? Kalau kita tengok ni kita boleh boleh nampak lah siapa yang paling besar kan? Kat sini kan. Ha, ni paling besar. Ha, yang paling banyak lah maksudnya. B maksudnya Paling besar Itu adalah nama dia Kekerapan yang paling tinggi Apa nama dia Mode Okay jawapannya adalah Mode Okay Boleh dapat mode lah Kita nak dapat median daripada sini Agak susah Min pun agak susah lah Untuk kalau catapai macam ni Sebab dia ringkas sahaja Antara yang ada paling ringkas lah Carta yang ada So yang kita boleh nampak sekali imbas adalah mood sebab bentuk dia yang paling besar lah eh, Kalau kita lorik macam tu lah paling besar Terusnya nombor dua ni ni graf Graf pokok eh Ini apa titik ha, ke okay, graf titik Kita akan nampak macam ni ada titik-titik ada belonggok kat situ 50 kat 51 kat 52 Eh kita boleh dapat Apa yang kita boleh dapat di sini Kita boleh dapat dia punya Tengah-tengah sebenarnya Titik tengah lah Kat mana dia punya kebanyakannya Di mana ha, Bawah ni pun boleh sebenarnya Median Tapi kebiasaannya lah Yang bawah ni Kita pergi tengok bawah dulu Okey kebiasaannya Kalau untuk Susunan macam ni Ini kita nak kira Min lah ha, Nak mudahkan Kita buat catar ni Untuk nak Kita buat Kotak ni Untuk memudahkan cari min okay, kita akan kira lah nanti titik tengahnya darat dengan kerapannya kan okay, itu adalah untuk cari min okay. kotak-kotak je nampak itu adalah nak cari min lah mudahnya okay, untuk yang titik ni otomatik lah jawapannya adalah median eh, kalau kamu tak tahu pun kamu boleh nampak lah Insya Allah kamu boleh jawab ni dulu jawab ni dulu barulah jawab yang tengah-tengah ni ni adalah median lah Okay, ini soalan pengetahuan saja. Eh, kalau kamu ingat baguslah. Ha, letak hmm, tak apalah kamu dengar ingat jelah apa yang saya cakap tadi tu. Serunya 23. Okey kita ada empat nombor. Isikan peta ruang dengan nombor yang sesuai untuk membentuk satu senarai nombor perdana dalam tertib menaik. And nombor perdana tertib menaik. Nombor perdana lah. Untuk soalan ni kita kena pastikanlah dulu kalau kita nak pilih 139 dengan 151 Maksudnya antara kita nak letak nombor apa 141 dengan 149 kan Untuk yang kotak pertama ni So mana satu yang kita nak letak eh, Tapi sebelum kita letak Kita kena pastikan lah Antara satu ni yang mana nombor perdana Nombor perdana tu Apa tu nombor perdana Dia tak boleh bahagi dengan Nombor lain So kamu ambil je lah kalkulator hmm. eh, sebab nombor ni besar Biasa kan kita kalau buat nombor perdana tu 1 sampai 50 Boleh tahan lagi lah Dan eh, Bila nombor dah besar Gerabak macam ni 141 kot nombor Mana ada dalam CP kamu Kamu apa kan eh, CP yang sampai 144 tu pun Sangkut-sangkut kan uh, Okay so kita buat apa Kita cubalah bahagi ah, kamu try ya? bagi dengan dua dapat tak dia okay, dapat perpuluhan kita okay, tak boleh Okey cuba lagi Bahagi dengan 3 ha, Dia boleh bahagi dengan 3 Dia dapat 47 eh, 141 ni dia boleh bahagi dengan nombor lain lah maksudnya eh, 141 dia boleh bahagi dengan 3 Dia dapat 47 So bila boleh bahagi maksudnya dia adalah Nombor biasa lah Bukan nombor perdana Confirm 141 dah tak boleh Okay, maksudnya kita akan letak satu part Sembilan Eh kalau rasa was-was Kamu try ya Satu sembilan tu Ambil satu sembilan Bahagi dua Cuba Perpuluhan 149 sembilan Bahagi tiga Perpuluhan Bahagi empat Dan perpuluhan lah Kalau kamu tekan tu Ok insyaAllah Tekan kalkulator kamu Terus dapat perpuluhan Saya rasa Eh dapat, dapat macam pecahan Jadi maksudnya perpuluhan lah Bahagi 6 Bahagi enam Bahagi tujuh Bahagi lapan Dan bahagi Sembilan ha, Semua dapat Perpuluhan Maksudnya memang dia tak boleh bahagi dengan nombor lain lah ha, Coba lah Setakat ni kita cuba sampai sembilan Kalau tak berhati cubalah cuba sampai dua belas Empat belas kan okay. So dapat Perpuluhan saja. so ini adalah nombor Perdana, so kita letaklah Satu part sembilan Seterusnya Untuk nak letak antara dua ni So kita letak antara 157 Dengan 1, 6, 1 Try lah juga Sama je okay, So cuba 157 Bahagi 2 okay, Tak dapat Bahagi 3 Perpuluhan bagi 4 Dapat perpuluhan juga Bagi 5 kan Macam itulah kerja kamu sebab ni lagi senang lah Sebab kamu ada calculator Kalau tak Takkan kau nak congak Kira kan Jenuh pula Bila nak siap soalan ni Ok bahagi 8 Tak dapat juga Bahagi 9 lah ha, Biasa saya setelah Sama 9 dulu Cuba dulu sama 9 Ok So kita dapat Dia tak boleh bahagi So insya Allah lah Kemudahan-mudahan Dia dapat lah ni Ini adalah nombor Perdana 157 ok untuk memastikan kita try pula lah 161 ni cubalah walaupun nampak macam boring kan boring sebab senang sangat kamu tekan ke kereta ha, kalau kamu tak nak rasa boring kamu congak lah nak ha, kira macam biasa ok 161 bagi 3 Wih, ini boleh bagi berapa ni Okey, ha tengok. 161 dia boleh bahagi dengan 7. Nampak 161 dia boleh bahagi dengan 7. Dia boleh dapat apa tadi? 23. Ha, dia boleh bahagi dengan nombor lain lah maksudnya. Hai dan ini bermaksud ini bukan nombor perdana pangkah kan ah siap-siap. So kita tulis lah jawapan kat situ. Jawapan dia adalah 7, Okey, selesai. Itu saja. Ah ha, ni untuk ni lah soalan ni nombor perdana Walaupun nombor dia besar macam mana pun uh, Nombor kalau 100 lebih boleh lah Kita bagi sampai sembilan katnya kan eh, Kalau dah nombor sampai 1000 lebih tu uh, Cuba Cubalah kamu try bahagi lain InsyaAllah lah tak adalah setakat ni nombor yang pelik-pelik jauh sangat tu Siapa nak kira kan Okay... sampai situ selesai 23B pula Padankan setiap nombor jukan dengan sebutan yang kelima uh, Sebutan kelima maksudnya ni sebuah pertama Kedua, ketiga, empat Seterusnya nombor berapa nah, Itu maksudnya lah Yang kelima ni Dia nak tanya Okay bila dudukan Kita ada empat jenis lah Kebiasaan lah eh Tambah, tolak, darab, bahagi Macam tu lah So, kamu kena cuba Macam mana Empat nak jadi dua belas Dia boleh jadi Tambah lapan kan ha, Boleh cubalah ini eh, contohlah eh. 4, 12, 3, 6, 108. Okey, kita boleh try. Okey, kalau saya nak cuba try pakai tambah contoh. 4 nak tambah berapa dapat 12. Tambah 8 kan. Tekanlah kali tu. Tu ataupun kau tolak kan ke macam mana. Terusnya 12 nak nak ke 36. Ha, nak tambah apa-apa Takkanlah tambah 24 kan ha, Dia macam pelik sikit lah nombor seterusnya kalau tambah lah kalau tambah seterusnya 72 8 24 72 kan nampak macam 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 tak kena kan nombor dah tambah maksudnya bukan tambah lah maksudnya senang cerita jadi mesti cantik so jawapan kat sini adalah uh, darab kan sebenarnya 4 nak jadi 12 kena darab dengan 3 betul Darab 12 dapat 4 darab 3 dapat 12 12 darab berapa? 36 12 darab 3 36 nak jadi 108 Darab dengan 3 Ok so bila kita nak tahu Nombor serunya pun Kita darab 3 Macam tu lah Darab lah 108 darab 3 So dapat 2 300 24 Ok inilah jawapan dia Ha, senang lah soalan ni takkan nak hentam juga InsyaAllah Allah mudah je Yang kita try tambah atau tolak Biasa kita tambah tu kita dah nampak dah macam pelik sangat nombor dia kan 8, 24, 72 lepas tu entah aku pun tak tahu apa ha, macam tu lah bila tak tahu macam nampak tak nampak pola dia tu ha, ada benda something tak kena lah tu ha, tu secara logik lah eh kita pakai ha, mungkin ada rumus kot Ok, 4 darab 3 Kita darab-darab-darab lah Dapat 320. Uh, 4 Ok, seterusnya yang bawah ni pula 4 2 1 Setengah Ok, tak tahu Eh, takkan nak tolak kan 4 tolak 2 Tolak Ni tolak 1 Lepas tu tolak setengah kan Uh, macam pelik lah Tambah tolak Mungkin ni adalah Bahagi kan uh, Bahagi lah Sebab nombor dia Macam tak tak secara normal lah so kita bahagi jawapan dia adalah bahagi 2 4 bahagi 2 dapat 2 2 bahagi berapa dapat 1 bahagi 2 juga lah lepas tu 1 bahagi 2 lagi dapat setengah kan tekan lah kalkulator tekan 1 bahagi 2 dapat berapa setengah lah cantik yang eh, kalau tak tekan lah ABC dapat lah nombor pecahan tu Seterusnya kemungkinan insyaAllah Seterusnya dia pun bahagi dengan 2 So setengah bahagi dengan 2 ha, Tekanan lagi Dapat 1 per um, 4 Okey Itu adalah jawapan dia eh, Ini kalau soalan tanya yang ke 5 ha, Ini mudah lah eh, Kalau dia nak susah sikit Dia tak tanya yang ke 5 Dia tanya yang ke 6 seterusnya ha, dia tak tanya yang ini, tapi dia tanya yang selepas tu lagi sekali lagi lah maksudnya So kalau macam ni kamu darab lagi tiga satu lagi yang macam ni bahagi lagi dua nah, ha, Itulah jawapan dia Contoh lah kalau dia tanya yang ke enam Okay. ha, Jawab lah apa dia bagi pun kau jawab je insyaAllah kau boleh jawab tu sebenarnya Okay. seterusnya 24A Kita pergi ke sudut Eh, yang mana yang ingat, ingatlah Para ni adalah segi empat selari dan RST adalah garis lurus segi empat selari. Okey, yang inilah. Ini adalah selari. Eh, bila selari je, kita automatik kita boleh guna yang uh, Z tu lah. Kan? Yang biasa kamu pakai tu. Z. Apa lagi yang kamu tahu? F kan? Lepas tu, C atau U ha, Macam tu lah Okay, ha, ni lah, ni ada tiga ni Bila dia kata selari je, automatik dalam kepala kamu Ada tiga ni lah yang kamu kena keluarkan Mana-mana lah, kebiasaannya Kalau kita gunakan Z ni pun dah boleh jawab Cuma kamu kena tambah lah Okay, kita jawab soalan ni contoh Terus Okay, kita nak dapatkan X X ni berada bersebelahan dengan 70 kita dah tahulah ini adalah garis lurus. Kini dah banyak kali kita jumpa. Kalau sini 70, maksudnya sebelah sini berapa? Ha, uh, mesti nak cari. Satu garis lurus adalah 180 kan? Nah, ingat balik lah. Nah, ini kena ingat balik. Lepas tu, kalau kita dah tahu sebelah ni 70, so, so baki dia berapa? Kita buat apa? Kita tolak. 180 tolakkan dengan 70 ha, Tekanlah kalkulator 180 tolak 70 dapat 110 So sini adalah 110 X tu lah ha, Kita tulis lah kat sini tu Dah ada tanya X Kita lah. 110 darjah Ok dah dapatkan dulu X ha, Bila dah dapat X ha, baru boleh jawab lah Seterusnya Eh ini kalau dia kata selari kamu tambah je lah tarik je panjangkan sikit. Oh, oh saya ingat pula. Okey, so kita tarik panjang sikit. Selari. Aa, kita boleh nampaklah Z kat situ. Y tu berapa? Aa, bila Z maksudnya kalau sini 30, sini pun 30 dia sama. Aa, sini samalah. Sini 30, sini pun 30 F. F pun sama. C ni yang lain. Kalau sini 30, sini adalah 150 ha, Dia terbalik lah Dia tu 180 tolakkan 30 Dia berbeza dengan Z dengan F ha, Ada tiga konsep ni ha, Tapi kebiasaannya orang ingat yang pertama ni saja Z ni kan ha, Ingat lah Tak tahu nak guna macam mana kan Kita okay, Terus kita buat macam mana nak dapat Y So kita buat Z kat sini Kalau kamu nampak ha, Kalau kamu nampak lah Nampak Z Sini 70 kan. Y pun ah ha, berapa Y nya 70 nampak eh. Macam itulah. So Y nya adalah 70. Atau ha, kalau pakai Z macam ni lah Okey ataupun ada kalau kamu nak pakai C pun boleh. Ah ha, macam ni C lah ni. Ah ha, ni C ni. Eh saya se se cuba warnakan je eh. Ah ha, ni adalah C. Nampak ni. Sini 110. So kita nak tahu yang bawah ni buat apa 180 tolakkan 110 dapat 70 Sama Kalau kamu nak cuba yang pakai C Atau U lah kita panggil Mana-mana lah Sama je okay? Ataupun kamu nak pakai yang Z Terus kita buat Nak cari Z pula Z ni senang lah InsyaAllah ni dah tahu ni Dah tahu ni Dah tahu ni Tiga benda dah tahu Yang keempat yang tak tahu Ini adalah segi empat bila segi empat berapa ratus dah dah ha, segi empat tiga ratus enam puluh so kamu nak buat apa tolak je lah tiga ratus enam puluh tolak seratus dua puluh kan tolak lagi seratus sepuluh tolak lagi tujuh puluh ha, sebab kita nak tahu bucu satu ni kita tolak lah semua yang ada yang kamu dah dapat tu so dapat jawapannya adalah 60 ok selesai lah ya? mudah semua ada ha, tak adalah sekebut sangat pun boleh tahan lagi lah cuma nak kena tahu lah Z ni sahaja cukup Z pun cukup dah lain ni tak payah ingat tak apa selesai eh, macam ni tiga markah dah terusnya 24B Uh, ha, ni mungkin ada pening sikit Mungkin lah ha, Tapi dia sama je Eh, ini adalah gaya lurus kan kalau kamu nampak sekali imbas. Ha, ini gaya lurus ni. Eh? Ha, eh, gaya lurus yang tadi itulah. Dia misi 180. Ini pun ha, gaya lurus. Samalah sama lah. 180. Ha, dia misi sama. Dia macam tu. Nampak je kita dah tahu dah. Dia bila tu dia misi 180. So soalan dia tanya nak cari X Macam mana nak cari X So kita kena cari yang sebelah sini dulu lah kan Okay so jawab kat sini lah So kita dah tahu satu sini 130 So baki sini kita nak tahu apa 180 tolakkan dengan 130 kan ha, Dapat 50 Tekanlah lah kalkulator ni kalau tak boleh congak ha, So dapat 50 kat situ ha, Sama kat sini ni 110 Ni kan lurus kita potong lah kalau ni kalau dah biasa buat dia tengok je dia tak mudah nak jawab terus ok so kalau tak nampak je kak conteng lah kat, kat luar tu sini 110 so baki sini macam nak dapat 180 tolakkan dengan 110 dapat berapa 70 macam tu ok ha, biasa bila biasa buat je tengok oh ni 180 tolak 30 dapat 50 ni tolak dapat 70 sekali imbas kalau dah mahir lah ok terusnya untuk nak cari X ini X adalah segi 3 Segi 3 berapa ratus ha, Kalau tadi segi 4 360 Dan Segi 4 360 darjah penuh Kalau segi 3 berapa ratus 180 ha, Segi 3 ni dia, dia sama dengan Gaya lurus lah lebih kurang ha, Dia sama dia punya sudut dalam So kamu ingat macam itulah. Dia mesti sama dengan gaya lurus ha, Berbeza dengan segi 4 dia 300, 60 uh, tak susah lah tak banyak pun nak kena ingat kan so bila kita nak tahu X eh, kita dah tahu segi 3 tu dah ada 50 dah ada 70 kita nak tahu yang sini so kita buat apa tolakkan sajalah keseluruhan tolakkan baki dia kan nak tekan lah sekiliter 180 tolak 50 tolak 70 Kita tolaklah keseluruhan baki dia tu Tu dapatlah 60. Okey. Ha ni matematik punya langkah lah. Ha, bila kamu dah dapat tu 60, itulah jawapan dia. Dan kita boleh semak balik lah Dan Kalau kamu tak puati kamu tambah balik. Tambah balik dapat tak 180. Kalau dapat tu betul lah insya-Allah. Macam tunya. Okey, so jawapan dia dia nak kaedah macam mana nak dapat x tu. So kita tolaklah. 180 tolakkan dengan yang mana? <coughs> 50 dengan 70 maksudnya 120 lah kan. Okay. Kita gabungkan sekali. Ada tak buat satu satulah Kalau kita punya kerja kan kita tolak 50. Lepas tu kita tolak 70. Bila digabungkan macam ni maksudnya tolak sekaligus lah. Tolak 120. Yang ni lah. Jangan yang bawah ni pula. Ini kalau segi empat. Okey, selesai. 25. Okey, ini adalah lukisan. <coughs> Okey, kubus. Dia dah potong sikit kat tepi ni. Eh, soalan dia tanya yang ni lah. ini eh, soalan dia. Dia tanya pandangan. W ni pelan lah kita kata. Pandangan daripada atas. Ini daripada sebelah sini. Z ni daripada hadapan. Y ni ada belah kanan. So kamu kena tahu yang mana satu dia punya jawapan Setiap satu ni Ini buah pemakar ni Okay Asa so, kita jawab lah W Jawab lah mana yang kamu tahu dulu eh, Biasa yang paling senang adalah Z lah Paling pandangan depan kan Kita nampak L Lepas tu ada kotak dalam kan uh, Ni ikut mata lah Ada orang tengok ni dia pening Apa benda ni dia tak nampak kan eh, Ni macam ni kan Dia tak nampak Dia macam dia nampak benda ni Berada di luar kan yang sebenarnya dipotong Dimasuk ke dalam Haa Tengok mata kamu lah Macam mana Z Okay so L Lepas tu kotak Haa tu adalah Z L Lepas tu kotak Haa ni lah tengok sekali lagi L Lepas tu ada kotak Tepi sini So inilah jawapan untuk Z <coughs> Maknanya Okey, patut tak boleh Okey, ini eh Untuk Z Seterusnya Pandangan daripada mana yang kamu tahu Daripada Y, okey Tengok Y pula, okay, Z dah selesai daripada Y pula kita akan nampak L menghadap ke belah kiri pula lepas tu kotak dia belah kiri ni, ni. tu sini lah kan L lepas tu ada kotak saya so, ini adalah Y yang jawab lah jawab mana yang kamu tahu dulu yang mudah lah uh, sebab yang susah sikit yang kat X tu dia akan ada putus-putus seterusnya -putus. W okay, pandang daripada atas okay, kita nampak L macam tu L macam tu lepas tu ada kotak-kotak sini lah Sini kan Lorik ah, Ni daripada pandangan Y Eh W So kita boleh nampak lah W kat situ So sini adalah W Semak balik lah Kotak ni Segi empat So Allah ni mudah je kot Saya rasa Tak ada masalah untuk kamu sebenarnya Terusnya X Eh ada orang yang jawab X dulu ha, Lagi expert lah tu Pandangan daripada X Maksudnya pandangan Kamu anggap orang kamu berada di sini Kamu akan nampak kotak-kotak Kotak, -kotak ni lah dulu kan dinding ni dulu kamu tak nampak belakang ni kamu nampak kotak satu kotak lain ni lepas tu baru di belakangnya sebenarnya ada barang di sini lah ada line sini kan so bila line sini tak nampak dia akan jadi putus-putus lah kat sini nampak yang selain kan ni ok ni yang tak nampak so dia jadi putus-putus so inilah X eh biasa jawab insyaAllah lah kamu faham lah tu Mudah aja tu. Tronya 26 a Eh, ada nombor perpuluhan. Nyatakan perpuluhan terkecil sebagai nombor bercampur. Perpuluhan terkecil. Paling kecil lah. Antara banyak-banyak ni. Yang mana paling kecil? 3.6 besar lah kan. Positif ni. ni salah lah. Okay, antara negatif 0.12. 0.12. So benda ni kalau kamu tak nampak lah Kalau kamu tak nampak Kamu keluarkan lah Tengah-tengah ha, ni kosong ha, Lepas tu Negatif 1 Lepas tu negatif 2 Negatif 3 kan Macam ha, tu lah So lebih ke kiri Makin ke kiri dia makin Kecil lah eh, 3.6 dah kat sini Dah confirm salah dah Negatif 0.12 ha, ni berada di Kat sini Negatif 3.25 ha, Dia dah kat sini Kan 1.023 oh, Ini dah kat mana ni Kat sini Kita ha, tarik lah eh Negatif 1.5 Dia berada di sini Okey, yang mana paling kecil? Ha, ni senang nampak lah. So jawapannya adalah di Yang tengah-tengah ni lah Negatif 3.25 Itulah jawapan dia eh, Tapi soalan dia tanya Sebagai nombor bercampur Maksudnya pecahan bercampur lah eh, Dia ada dua kaedah Satu kamu buat manual eh, Satu lagi Calculator terus kan Okey, kalkulator lah tekan lah kalkulator negatif 3.25 kamu tekan lah boleh je tak salah negatif 3.25 ah, ha, tekan kalkulator eh kamu akan dapat terus jawapan dia eh kalau kamu tekan dapat macam ni so kamu kena tekan lah ABC kan kat sini ah, ha, kamu ada kat kalkulator kamu kat sini kalau kalkulator saya so kat sini So dia jadi macam ni Ini bukan bercampur eh Ini tak wajar kan So kalau bercampur Macam mana ha, Macam ni lah Negatif 3 1 per 4 <coughs> okay, Inilah jawapan dia Ini satu kaedah lah So ada satu lagi kaedah Dia jadikan belakang ni kita bahagikan dengan 100 lah sebab dia ada dua kali so 25 per 100 macam tu so negatif 3 25 per 100 so kita kecilkan yang belakang ni sahaja 25 kita bahagi dengan 5 dapat 5 100 bahagi 5 dapat 20 eh ok tak payah tak payah bahagi 25 lah tak payah bahagi 5 so kita bahagi je terus 25 25 bahagi dengan 25 dapat satu seratus bagi dua puluh lima dapat Empat Sama lah jawapannya Ni sama dengan sebelah Macam tu lah Eh kalau kamu tak kerti Kamu bahagikan lah Lima dulu Lepas tu bahagi lagi dengan lima Nanti dapat lah kecil-kecil-kecil Dapat satu per Empat <coughs> Okey ataupun lain Cara lain Dua puluh lima per seratus Tekan kalkulator, lah Dua puluh lima bahagi dengan seratus kamu akan dapat 1 per 4. So letak je lah. 3, 1 per 4. Okay. Dia macam-macam kaedah. Manalah tu lah. Kamu cuba. Kamu minat lah. Cuma jangan salah pilih lah. Antara 5 ni pun kau dah pilih pun dah salah. Yang mana yang terkecil. Habislah. Kau buat lah macam mana pun memang salah juga. Okay. Pilih dulu. Kalau tak nampak keluarkan lah ni. Ni nama dia garis nombor. Letak dulu kosong kat tengah-tengah tu. Positif Negatif ha, Baru kita nampak Yang mana Kadang-kadang kita Macam confuse-confuse kan uh, Kamulah uh, Kan ya, Kalau dah biasa buat InsyaAllah mudah itu tu Terusnya Soalan 26 A2 Menyatakan P dan Q uh, Negatif 1 Per 12 Negatif 1 Per 4 uh, tu, tu tak tahu dah Apa benda dalam ni Ha, benda ni susahnya sebab dia adalah pecahan Itu je ha, Kalau dia nombor nombor bulat, nombor cantik Nombor tak ada pecahan Mudah je insyaAllah Kamu pun rajin nak fikir kan ha, Bila dia keluarkan pecahan macam ni Fikir pun tak nak dah kan ha, Itulah masalahnya okay, So macam mana nak buat Calculator lah Itulah guna calculator ha, Kamu letak je ambil nombor belakang ni ha, Kita nak tahu tengah-tengah ni berapa So biasa kalau kita nak tahu tengah-tengah ada macam titik tengah lah Kita tambah dua ni Kita bahagi Dua kan Betul Kita tambah dua ni Kita bahagi Dua Tekanlah tekan lah Calculator ni satu per Ikut calculator kamu lah eh Calculator macam pelik sikit Okey kita tambah dua-dua tu -dua hmm. Lepas tu kita Bahagi dua Okey Kita tambah dua ni Bahagi dua Kita tambah lah Okey macam ni saya dah tambah Lepas tu saya bahagikan dua Dapatlah negatif satu per uh, Enam Eh untuk soalan macam ni lah Yang tak ada macam-macam kalau dia ada bagi macam-macam sikit ada, Ni pun dia tahu, ni pun tahu Banyak benda dia tahu Itu ha, Tu mudah lagi lah ha, Kalau untuk soalan macam ni, dia ada bagi dua je ha, Mesti insyaAllah Kebiasaannya dia selalu check tengah-tengah dia dulu Tu so, dapatlah negatif 1 per uh, 6 eh, ha, Ni konsep dia insyaAllah mudah je Kamu tambahkan kiri dan kanan Lepas tu bahagi ha, dua. Dia sama konsep dengan kalau kamu buat graf fungsi lah Ha, contoh ada nombor sini Nombor kita bagi nombor Nombor biasa lah eh, Nombor bulat lah eh. Sini 3 ha, Sini 5 contoh So tengah-tengah berapa ha, Manusia biasa Biasa nampak lah Tengah-tengah ni mestilah 4 lah kan ha, Ini sebab nombor cantik Senang ha, Tapi sebab dia susahkan macam ni Perpuluhan Eh pecahan So dia ada complicated sikit lah So cara dia sama je nampak tiga dengan lima Tengah-tengah ada empat Sebab kamu nampak lah Lepas tiga mesti dah ha, Kalau saya se tambah sikit lima ni Mungkin saya letak sebelas ke ha, Kau pun dah tak tahu kan berapa ha, Kamu kena kira pakai tangan lah Jari kan ha, So cara lain adalah Kamu tambah je Tiga dengan lima ni Kamu tambahkan Tiga tambah lima Kita bahagikan dengan Dua Tiga tambah lima dapat berapa Lapan 8 bahagi 2 dapat 4 uh, tu dah dapat 4 ok uh, kalau saya tukar nombor dia sini 3 sini tadi berapa Setelah, saya try cakap 11 uh, ni berapa tengah-tengah uh, takkan kau nak pakai jari kan uh, berapa 3 dengan 11 tengah-tengah berapa uh, so kita pakai lah rumus kat situ 3 tambah dengan 11 kita bahagi dengan 2 11 tambah 3 dapat 14 14 bahagi 2 dapat 7 kan Congak lah ha, jawapan dia ha, Kan senang kalau pakai rumus Kita tambah Kita bagi 2 ha, Itulah cara dia Sama lah macam ni tadi ha, Setambah Nampak setambah Letaklah kurungan ha, Tak letak kurungan pun tak ada masalah kot Saya rasa Sebab saya nak selamatan Saya letak kurungan Nak bagi nampak cantik sikit Okey, sebelah kiri kita tambah kanan Mana-mana lah, sama je Lepas tu kita bahagi 2 Dapat lah negatif 1 per 6 Lepas tu kita buat apa? Ha, kita kena carilah perbezaan Sebab kita nak tahu yang paling hujung sini Q kita dah, dapat, dah tahu dah ha, Markah 2 je kan Macam payah ya, memang macam tu lah tu macam mana nak dapat P ni? So kita Ha, kalau nampak macam ni soalan Kebiasaannya dia adalah Tambah atau tolak sahajilah So negatif 1 per 12 Nak ke negatif 1 per 6 Berapa nak kena tolak tu ha, Berapa nak kena tolak Tolak atau tambah lah So kita tekan lah calculator Calculator lagi kan 1 per 12 12 Tolak Tolak 1 per 6 Itulah kita tolakkan 2 ni Ni tolak ni dapat berapa Kita dapat 1 per 12 Ambil lah nombor jangan tertinggal eh, negatif ni 1 12 tolak Tolak 1 per 6 ha, Sebab kita nak cari beza Kita dah tolak Kita tolak dulu tau Lepas tu baru kita ambil nombor ni pecahkan lah walaupun macam pening okay? sikit <laughs> dah nombor pecahan lepas tu tolak lagi ha, tak ke pening tu ok so dapat 1 per 12 lah so setiap satu ni perbezaan dia 1 per 12 gitulah itu maksudnya so macam mana nak cari yang ujung ni ha, tolak lah salah satu ok kita tolak lah negatif kita try dulu negatif 1 per 12 ok saya ambil ni kan kita ambil belakang ni Tolakkan dengan 1 per 12 ha, Dapat tak nombor tu Nampak saya tolak balik eh Negatif 1 per 12 Tolak 1 per 12 Dapat negatif 1 per 6 Betul tak? Ha, betul lah Lepas tu Tolak lagi 1 per 12 kan Dia katakan perbezaan dia 1 per 12 Tahu lagi dapat tak negatif 1 per 4 ha, Dapat Macam tu lah ha, Kalau kamu tak faham tengok balik lah video ni Macam mana seterang lah tu Lepas tu Tolak lagi Tekan je lah sama dengan Negatif 1 per 3 sini Tekan lagi sama dengan Negatif 5 per 12 12 Negatif setengah Tekan sama dengan lagi Negatif tujuh per Dua belas Dan last kali adalah negatif Dua per tiga Ok inilah jawapan dia Ok perbezaan dia lah Satu per dua belas Satu per dua belas Satu per dua belas Semua ni satu per dua belas Macam mana kita nak tahu satu per dua belas tadi Kita Tolakkan ni Ha ni ni saya tunjuk tadi ni. Ni tolakkan ni. Dapatlah perbezaan dia tu. sebelum nak cari tolak ni, tadi kita cari titik tengah dia ni. Ada banyaklah step dia tu. Walaupun untuk nak dapat dua markah je pun kan. tak apalah, belajarlah. Insya-Allah lah. Ini kira macam basic kamu lah So, jawapannya adalah negatif 2 per 3 ha, So, bila kamu dah biasa yang susah, susah macam ni bila keluar soalan yang mudah tu Boleh lah senyum-senyum sikit kan Mudah lah benda senang Tak ada biasa jumpa yang susah Terusnya 26C Soalan last aa, Ni pun dah berapa minit ni tak tahu Kes okay, murid Dalam satu ujian lengkapkan jadual 2 Ni saya cakap tadi graf fungsi Graf eh Bukan graf, fungsi lah. graf nak cari macam mana Nak cari min Nampak soalan akan tanya min Haa uh, ni pun saya tak ingat ni Kamu belajar bila Tau lepas ke saya Ok ada kat sini ada markah Lepas tu dia ada kekerapan Kekerapan ni berapa kalilah Ulang maksudnya antara 21 hingga 40 ni ada berapa Banyak nombor kat situ So dia ada 3 kali ulang Contohlah nombor dia 22 Haa uh, 25 Mungkin satu lagi 30 Ada 3 lah ada 3 nombor So nama dia kekerapan ni ada 3 dalam ni lah maksudnya yang gagal uh, ha, mungkin lah ni keputusan periksaan berapa ramai yang antara 21 hingga 40 so ada 3 orang macam tu lah senang faham dia punya tu kalau kamu dah lupa seterang balik lah antara 41 hingga 60 ada ha, lulus berapa orang yang lulus 12 orang macam tu lah berapa ramai yang A kat sini 81 ni A A eh ni so ada 10 orang macam tu lah mudahnya faham dah gitulah. Terusnya macam mana nak jawab nak nak lengkapkan ni titik tengah tengah-tengah ni. Lepas tu fx. fx ni sebab kita nak guna rumus nak cari min lah. Ni rumus min nanti sebagi jadi. Okey so kita cari titik tengah dulu. Titik tengah sama macam tadi. Ha, 21 dengan 40. Ah ha, kamu anggap macam tadi dah. 21 satu lagi 40. So tengah-tengah dia berapa? Macam tadi sama. Kita buat apa? kita tambahkan kan tambahkan lepas tu kita bahagi 2 tekanlah kalkulator benda senang ya 21 tambah dengan 40 lepas tu jangan terus tekan bahagi eh kena tekan sama dengan dulu lepas tu baru bahagi 2 dia mesti tekan sama dengan 2 nanti dapatlah jawapan 30.5 ah dapat ni dulu yang dia dah bagi ha, Baru kita sah kan nah, Kita sahkan dulu Lepas tu baru kita boleh jawab yang lain ni ha, Selesaikan lah 41 bahag Tambah Tambah dengan 60 Tekan sama dengan dulu Lepas tu bahagi 2 kan Nah Tekan kat eh. Jangan kau tengok video aku Kau salin je jawapan nah, Tak berkembang otak kamu nanti Okay, 50 perpuluhan 5 ha, nah, Ni bersama lah kau jawab je Benda mudah je Tekan sama dengan dulu Bahagi 2 Dapat lah kat situ 70 perpuluhan 5 Ok insyaAllah ha, Ni dah dapat markah dah Satu markah dah ni Terusnya fx F darab dengan x lah ha, Ni fx Ni rumah dia f dengan x Tengah-tengah tu kalau tak ada apa-apa maksudnya Darab lah macam biasa Macam 2x Maksudnya 2 darab x apa macam mesej kita belajar kita belajar selama ni so fx f dengan x so kita darabkan sahaja so darab 3 darab 30.5 contoh kita cuba dulu yang dia dah bagi contoh ni nak pastikan ha, darab berapa dapat 91.5 ha, betul lah tu itu maksudnya betul lah tu konsep kamu so kita darab lah ha, darab kan 12 darab dengan 50.5 tekan eh kalkulator sendiri nak bagi kamu biasa Kurang-kurang <coughs> nanti Kamu ingat lah ha, Yang ni ha, Memang lah InsyaAllah Ini akan digunakan SPM <coughs> nah, Banding yang tadi lah Yang tadi gaya nombor tu Macam Boleh lah Untuk basic pecahan kan Ok 1057 Kita nak dalam berpuluhan lah eh Mudah nampak macam tu Berpuluhan 5 eh Betul lah Okey dan last sekali uh, ni darab, trylah dapat tak. Okey, siap. Siap tu. Insya-Allah betul. Okey, dua markah dah dalam tangan. Terusnya soalan eh ni soalan ni mudah ni menjadi lah titik tengah. Dia mesti akan gunakan titik tengah lah. Ini sebagai x kalau kamu dah lupa. X ni memang titik tengah. Eh, bila nak cek titik tengah tadilah pakai rumus tambah bahagi. 2 So hati-hati Mesti tekan sama dengan dulu Baru Bahagi Itu je lah Biasa salah kat situ je Terusnya kita nak cari min okay, Min ni kita pakai rumus sahaja Rumus dah ada kat depan Rumus dah ada lah patutnya So kita pakai fx Bahagi dengan f Okay, ni rumus dia. Jumlah. Ini ni jumlah Ini ni bermaksud jumlah ni rumah dia bagilah ha, ni kalau kamu tak hafal tak apalah nanti yang ada dapat rumus kat depan kamu kena tipa jumlah fx bagi dengan f dah dia kata jumlah ha, fx nampak fx inilah fx so kamu kena kira lah kamu kena tambah semua ni 91 tambah 100 tambah ni dapat yang bawah sini lepas tu jumlah pula F F ni jumlah kan kat situ so, kita tulis lah kira uh, kira lah aku juga nak tekan kalkulator kan tambah 606 tambah lagi dengan ok ini melibatkan statistik so dia data lah data ni panjang sikit lah kerja kamu memang kalkulator lah jangan salah satu nombor pun eh, kalau salah satu nombor habis tu Pening kepala nak jawab ni Ok 3 tambah 12 Tambah lagi dengan 15 10 so, dapat 40 Macam tu lah So kita letak saja jumlah fx ha, uh, ni Jumlah fx So dapat 2660 kan Kita dah tambah semua ni ha, uh, Ni senang sebab dia ada 4 je 1, 2, 3, 4 Uh, bila SPM nanti uh, Dia dah sampai 6 7 mungkin ha, dan kekerapan ni mungkin dia tak bagi ha, macam itulah kemungkinan ha, dia dah susahkan lah untuk SPM ha, untuk MPT3 insya Allah mudah lagi kat sini lah ok so 260 bahagi dengan kekerapan dia adalah 40 ha, kita ikut lah rumah ni dia nak apa so tekan dia ya, kalkulator so, lah 2,6,0 bahagi dengan 40 sama dengan dapat perpuluhan kan 66.5 okay, Itulah jawapannya okay, Alhamdulillah selesai Untuk hari ini eh, Saya harap kamu faham kan lah. Ah, InsyaAllah mudah lah Cuba lah eh, nak buat macam mana Benda ni Kita tengah PDPR ni Ada gangguan banyak sangat lah Kat rumah tu Nak tak nak kamu terpaksa belajar lah kalau tak nanti kalau kamu lupa semua pun Susah juga sebenarnya Nanti otak pun nak, nak cover balik nanti susah Okay ni nanti pun Pisa air tahun pun kita tak tahu bila Kemungkinan bulan 1 atau bulan 2 So kurang-kurang kamu dah ulang kaji sendiri lah Okay ni yang ni nanti Kena hantar ke Google Classroom Okay itu saja pada saya Semoga bermanfaat Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.